about a variety of our games, but to wrap things up, we'd like to end this presentation by sharing one more video. Satu lagi. Thank you for tuning in. Gen 9, let's go. Gen 9. Gen 9. Gen 9, let's go. Jap, benda ni. Tulang, kau tahu dong, kau kerja kat Nintendo. Tak ada Ash lah, bukan Ash. Jap. Dia mesti masuk dalam tu ada game. Ya, dia nak leak. Game Freak. Game baru. Confirm. Game baru. Apa ni? Tembika? Labu sayung? Tata ni office. Coffee? Boiling? Book? Clock? Weh. Ini tempat baru. Weh, legend. Game legend baru. Eh tak, ni macam Sword and Shield. Weh, what? Ah! Ini tempat baru lah. Betul ni, Saida. Ini tempat baru. Mio. Serius lah. Wah, ni, benda ni. Soldier. Paper. Sword dulu. Pikachu. Blizzy! Ni! Poison! La Vita! Main baik! Lucario! Ah! Yes! Banyak semua type! Alola! Attack! Siapa ni budak? What the heck? Jenai gila. Oh, dia orang guna formula sama macam Legend Arceus. Yes. Jantung aku, guys. Jantung aku. Buaya. Ni, burung. Pokémon SCARLET dan juga Violet. Hujung tahun ni.